Hey, what's up guys, welcome back to my channel. Sekarang ni aku nak main game. Aku tak boleh go dah. Kepala balik go tu. Hey, what's up guys, welcome back to my channel. Ok, hari aku nak main game spider. Ok, hari ni aku ada buat 360 darjah video. Haa, kau boleh susah. Tapi aku macam dah masuk.